seekor katak. Kalau katak gemuk buruk tu buat perangai lagi, Mama cekin dia dekat seluruh negara. Macam mana boleh terlepas? Jagalah elok-elok. Puteri Sadora sangat sayangkan tuanku. Dia masih menanti kepulangan tuanku. Kata awak tu, saya masih simpan tau. Sampai sekarang, dia dah besar dah. Putra Katak, setiap Isnin hingga Khamis, 8.30 malam di TV9. Di saat ini...